Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya, Miza Yusni Mahmud dalam Berita Tengah Malam. Kes kematian sebelum tiba di hospital BID melibatkan pesakit COVID-19 meningkat 7 kali ganda. Dan berdasarkan analisis CPRC kebangsaan dari bulan April, sebanyak 35 kes direkodkan, manakala bulan Jun 246 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kebanyakan kes kematian BID daripada kumpulan umur 50 hingga 70 tahun. Ia merangkumi 76.7% dengan sekurang-kurangnya 1.64%. Tiga negeri merekodkan kes kematian BID tertinggi ialah Selangor 181 kes, diikuti Kuala Lumpur 78 kes dan Sabah sebanyak 85 kes. Sejak pandemik melanda negara, sebanyak 5,327 kes kematian direkodkan. 4,856 kematian dilaporkan pada tahun ini dan 670 daripadanya adalah kematian sebelum tiba ke hospital. KKM meminta orang ramai lebih cakna dalam memantau kesihatan kendiri, terutama apabila disahkan positif atau ketika berada dalam pemantauan di rumah. Sementara itu, jumlah kes baru harian COVID-19 dalam negara terus merekodkan angka melebihi 6,000 untuk 4 hari berturut-turut. 6,982 kes dilapor dalam tempoh 24 jam dengan Selangor menyumbangkan 2,907 kes. Kematian pula merekodkan 73 kes dan berikut statistik harian COVID-19 diikuti jumlah kes mengikut negeri. Hari ini bermulanya operasi besar-besaran pematuhan prosedur operasi standard SOP atau OPATOH yang menumpukan kawasan perindustrian di Terengganu meskipun telah dikompaun sebulan yang lalu. Sebuah kilang membuat sarung tangan getah di kawasan perindustrian Kertih Kemaman sekali lagi dikompaun RM10,000. Ketua Polis Daerah Kemaman Superintendent Hayan Ramlan berkata kilang berkenaan masih gagal melaksanakan penjarakan fizikal dalam kalangan pekerja terutama di tempat terbuka seperti kawasan merokok dan surau premis. Superintendent Hanian berkata pada 2 Jun lalu, kilang berkenaan telah dikompaun jumlah yang sama kerana gagal mematuhi SOP ditetapkan dan diberi tempoh sebulan untuk membuat penambahbaikan. Maksudnya kita akan lakukan pemeriksaan di premis ini berulang-ulang supaya peringatan dan peraturan itu dipatuhi. Seperti hari ini, kita dapati kilang yang kita pantau sebulan yang lepas masih melakukan kesalahan tidak mematuhi peraturan ataupun SOP yang ditetapkan. Untuk itu, premis ini disaman sebanyak 2 kali untuk tempoh 2 bulan. So, saya bagi ingatan kepada majikan. Kepada majikan-majikan yang dibenarkan industri mereka beroperasi untuk menjaga SOP dan memberi kerjasama kepada agensi-agensi penguatkuasaan. Pihaknya turut memberi amaran untuk mengeluarkan notis arahan penutupan jika kesalahan sama masih berulang pada pemantauan kali ketiga nanti. Sejak 31 Mei lalu, pihaknya telah mengeluarkan sebanyak 144 kompaun di seluruh daerah itu membabitkan nilai keseluruhan RM1 juta. Antara kesalahan utama adalah gagal memastikan jarak fizikal serta bilangan pekerja melebihi had 60%, manakala bagi individu pula gagal mengimbas masa jahtera dan tidak memakai pelitup separuh muka. Di Sarawak, sebuah kilang yang gagal menyediakan pensanitasi tangan telah dikenakan kompaun. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Hashmun Bajah berkata kompaun itu dikeluarkan di kawasan perindustrian Bintawa, Kuching. Jelasnya dalam operasi tersebut, pihaknya telah mengeluarkan 15 kompaun terhadap premis perniagaan dan kilang yang gagal mematuhi SOP ditetapkan. Nilai kompaun dianggarkan mencecah RM31,000.
Di Pahang, kilang yang mendapat kelulusan pengoperasian diingatkan agar mengambil langkah tambahan dengan meletakkan QR Code MySejahtera di setiap pintu masuk mana-mana bahagian di dalam kilang. Menurut Ketua Polis Daerah Temerloh, ASP Muhammad Azhar Yusof, ia bagi memudahkan pengesanan kontak jika terdapat sebarang jangkitan wabak COVID-19. Beliau berkata demikian selepas menjalankan op patuh di 4 buah kilang di Temerloh. Kesemua premis berkenaan didapati mematuhi SOP yang ditetapkan. Di Perlis, Ketua Polis Daerah Kangar, Superintenden Wari Q berkata sehingga kini kesemua premis dan kilang yang diperiksa mematuhi SOP ditetapkan. Kita akan pastikan di mana kilang-kilang yang beroperasi di daerah Kangar, mereka patuh kepada SOP yang dikeluarkan oleh pihak MKN, iaitu SOP AM yang diupdate pada 29 Jun dan satu lagi SOP kilang dan pembuatan yang dikemaskini pada 15 Mei 2021. Jadi dua-dua SOP ini kita akan pastikan di mana setiap kilang yang kita akan buat lawatan selepas ini yang diada di daerah Kangar, mereka perlu mereka kena patuh. Dan sekiranya tak patuh, kita akan keluarkan kompaun. Jabatan Kesihatan Labuan terus komited melaksanakan ujian saringan terhadap penduduk setempat dalam skala besar menerusi ops bersih COVID dan langkah berkenaan membabitkan hampir 300 rumah perkampungan air di Kampung Bebuloh. Pengarahnya Dr. Ismuni Buhari berkata saringan dilakukan susulan kes positif tinggi serta beberapa kes kematian yang direkodkan, ditambah pula pola masyarakat setempat yang agak padat. Supaya kita boleh mengenal pasti mereka ini mengkarantinkan mana-mana yang telah pun dijangkiti dan juga yang belum dijangkiti dan merawat mana-mana yang telah dijangkiti untuk di kawasan ini supaya kawasan ini kita boleh pulihkan seperti sedekala. Beliau berkata demikian ketika turun padang mengetuai pelaksanaan ops bersih COVID. Perak menyasarkan lebih 22,000 pemberian vaksin dalam sehari bermula bulan ini. Esko Kesihatan, Sains, Alam Sekitar dan Teknologi Hijau Negeri Muhammad Akmal Kamarudin berkata sasaran berkenaan melibatkan kesemua PPV awam, swasta dan PPV khas di negeri itu. Sebelum ini, PPV yang ada di Perak hanya dapat menampung jumlah kapasiti maksimum 10,000 hingga 14,000 sehari. Kita target PPV awam 16,200 kapasiti satu hari. Special PPV iaitu hospital lah. Antaranya hospital Teluk Intan gitu. 3,720. Dan PPV swasta iaitu klinik dan juga hospital 2,470 untuk kapasiti satu hari. Dan jumlah kesemuanya adalah 22,390. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke PPV Dewan Majlis Daerah Selama yang mula beroperasi hari ini. 4 daripada 6 PPV baharu di daerah kecil negeri itu telah dibuka, manakala 2 lagi dijangka dapat beroperasi minggu depan. Pemegang polisi insurans atau sijil takaful diminta mengemukakan tuntutan berkaitan ujian saringan COVID-19 selewat-lewatnya 15 Julai ini. Ini bagi membolehkan mereka menerima pembayaran balik kos ujian saringan menerusi inisiatif tabung saringan COVID-19 CTF. Kenyataan bersama Persatuan Insurans Hayat Malaysia, Persatuan Takaful Malaysia dan Persatuan Insurans Am Malaysia memaklumkan tuntutan itu melibatkan ujian saringan yang dibuat pada atau sebelum 31 Mei lalu. Permohonan perlu dikemukakan secara dalam talian ke laman sesawang MyCTF. Inisiatif CTF bernilai RM10 juta telah ditutup secara rasmi pada 21 Mei lalu. Namun, industri insurans dan takaful memutuskan untuk mempertimbang rayuan bagi ujian yang dilakukan pada atau sebelum 31 Mei 2021. CTF yang dilancarkan pada Mac tahun lalu telah memberi manfaat kepada lebih 65,000 pemegang polisi dan sijil. Demi sesuap nasi, pandemik bukan penghalang kerana rezeki tak pernah salah alamat pada insan yang berjiwa kental.
Saksikan Sabtu ini, 3 Julai, 9 malam, dalam COVID Itu Benar. Bertemu kembali. Persidangan Parlimen akan diadakan secepat mungkin sebelum 1 Ogos dan perkara itu diputuskan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Ketua Majlis Parlimen. Menyusui kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Sri Taqiyuddin Hassan berkata perkara itu akan dimutamat pada mesyuarat Jemaah Menteri pada 7 Julai ini. Tegas beliau, Kerajaan Persekutuan sentiasa menjunjung titah pandangan Yang di-Pertuan Agong dalam semua hal berkaitan pemerintahan negara, termasuk yang berhubung dengan persidangan parlimen. Pada 30 Jun, Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Yatim dan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Dato' Azhar Azizan Harun dalam kenyataan bersama mencadangkan kepada Perdana Menteri agar sidang khas parlimen diadakan sebelum 1 Ogos mengikut peruntukan undang-undang sedia ada. Cadangan itu berikutan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sekali lagi menzahirkan pandangan bahawa sidang parlimen perlu dilaksanakan secepat mungkin. ...517,769 individu di seluruh negara menerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM melibatkan perbelanjaan berjumlah RM1.1 bilion setakat Mei tahun ini. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Mohamad Harun berkata jumlah penerima berkenaan adalah daripada lebih 22,000 permohonan yang diluluskan. Bukan saja bantuan dari segi kewangan, tapi bantuan dari segi sokongan yang kita berikan juga kepada ibu-ibu ini. Di samping kita lihat juga mana yang bersesuaian untuk kita bantu dari segi mencari pekerjaan. Terdahulu, Datuk Sri Rina menyampaikan surat kelulusan bantuan kanak-kanak kepada 4 penama yang akan menerima bantuan kewangan setiap bulan bermula Julai selama setahun bergantung kepada jumlah serta umur tanggungan masing-masing. Salah seorangnya ibu 6 anak Norlin Abdul Razak di Bunegara yang menerima bantuan RM1,000 sebulan. Saya belanja untuk anak-anak saya je lah. Macam mak dia kira mak punya pencen. Tapi kadang mak bantu juga asal saya. Dia rasa macam syukurlah mak cakap apa-apa yang berlaku ni kata dugaan. Tapi syukurlah mak rezeki anak-anak Lin. Ambil yang perlu, sumbang apa yang mampu. Itu antara pesanan untuk golongan yang terkesan dan mereka yang ingin membantu. Menjadi ramai penduduk yang terjejas akibat pandemik COVID-19, seorang pengusaha bas ekspres sanggup menjadikan basnya sebagai bas food bank untuk mengumpulkan barangan keperluan harian. Dan bas berkenaan diparkir di pekarangan Taman Budiman Alusta. Zambimat yang juga ahli Majlis Bandaraya Alusta MBAS berkata inisiatif tersebut diambil ekoran perkhidmatan bas-basnya belum beroperasi. Bas ini akan berada selama mana ada penerima, selama mana ada penyumbang. Dan selaku ahli majlis, saya berharap sikap masyarakat kita yang akan terus menyumbang dikekalkan secara berterusan, dan sikap penerima yang betul-betul kehabisan makanan di rumah barulah mai ambil di atas bas ini. Beliau ditemui selepas pelancaran bas food bank yang disempurnakan pegawai daerah Kota Star Dato' Asri Riza Abdul Rahman. Kumpulan sasar terdiri daripada ASNAF dan B40 boleh datang antara pukul 8.30 pagi hingga 7 malam untuk mengambil barang berkenaan. Memang terkesan sebab kami sebelum ni saya boleh juga keluar pergi buat part time yang kalau suami tak kerja hari Jumaat saya buat part time cuci rumah kan. Lo ni tak boleh, tak ada siapa panggil. Jadi suruh kita nak bayar motor, nak beli data anak sekolah. Alhamdulillah lah, boleh lah makan. Antara barangan yang disediakan seperti beras, gula, kopi, tepung, susu, sardin dan telur. Lebih 1,000 kotak makanan berupa barangan keperluan asas dan hasil pertanian akan diagihkan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI. Agihan yang dijalankan menerusi program MAFI Prihatin itu mendapat kerjasama agensi pelaksana Pharma Perlis.
Agihan dibuat menerusi tiga fasa sehingga kini lebih 300 kotak makanan telah diagihkan kepada petugas di Pusat Pemberian Vaksin dan Sekatan Jalan Raya di Sempadan Kedah Perlis. Manakala fasa ketiga akan tertumpu kepada golongan memerlukan di seluruh Perlis. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Nurul Hisham Yaakob menyerahkan bantuan kotak makanan berkenaan di Kuala Perlis. Dalam memenuhi keperluan pengagihan makanan, Farma Perlis turut menggerakkan usahawan di bawah bimbingannya menyediakan barangan keperluan terutamanya produk asas tani. Inisiatif program Mafi Prihatin ini juga bagi memastikan kelancaran dan kelangsungan rantaian makanan kepada semua pihak. Bersyukurlah. Terima kasih banyak-banyak kepada YB kerana memberi bantuan untuk sekeluargaan. Tapi dalam masa kuarantin ini, kan, terima kasihlah kerana pihak kerajaan pun bagi bantuan. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis Maif menyalurkan peruntukan tambahan sebanyak 1.03 juta ringgit untuk diagihkan kepada 5,150 asnaf dan ia melibatkan 103 buah masjid di seluruh negeri itu. Inisiatif itu adalah tambahan kepada peruntukan asal 7.2 juta ringgit. Raja Muda Perlis Tuanku Said Faizuddin Putra Jamlulai bertitah langkah itu membolehkan lebih ramai golongan yang memerlukan mendapat bantuan walaupun Perlis diharap akan berpindah ke fasa 2 atau 3 pelan pemulihan negara dalam masa terdekat. Titah baginda kesusahan yang dihadapi rakyat pada masa kini harus diterima dan disokong semua pihak. Baginda bertitah demikian ketika menyempurnakan simbolik penyerahan peruntukan tambahan Maibs di Masjid Alwi Kangar. Mereka yang terjejas hanya perlu ke masjid atau bertemu dengan amil atau ahli jawatankuasa kariah masjid yang dilantik. Sehingga kini sebanyak 5.43 juta ringgit telah diagihkan kepada 18,179 asnaf. Sebanyak 13,712 permohonan membabitkan dana bernilai 48.8 juta ringgit diluluskan di bawah program Pakej Rangsangan Industri Kreatif Malaysia Prisma setakat semalam. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata permohonan itu melibatkan 19,000 pekerjaan untuk kesemua 32 program di bawah Prisma yang dilancarkan pada 5 Februari lepas. Prisma terbuka kepada empat kategori iaitu penggiat industri filem, muzik, kandungan kreatif digital serta penggiat seni visual, persembahan dan kraft. RM89.2 juta disediakan di bawah peruntukan sedia ada untuk melaksanakan 32 program di bawah KKMM, RTM, FINAS, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, My Creative Ventures dan Agensi Pembangunan Ekonomi Seni Budaya Cendana. Bagi menyokong industri kreatif, seni dan budaya, peruntukan tambahan sebanyak RM100 juta turut disediakan di bawah Pakej Pelindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih yang dijangka dapat memberi manfaat kepada lebih 8,000 penerima. Dianggarkan 35,000 pekerjaan bakal diwujudkan menerusi peruntukan itu. Justeru, Datuk Saifuddin menyeru para penggiat seni mengambil peluang memohon program-program yang masih dibuka melalui laman sesawang KKMM dan laman sesawang agensi-agensi berkaitan. Susulan dua banduan lolos sejak petang semalam di Sarawak, polis melakukan sekatan di semua laluan keluar dari hutan sekitar penjara Puncak Borneo dan kampung berhampiran bagi menjejak mereka. Timbalan Ketua Polis Daerah Padawan, DSP Lim Jong Shong berkata pencarian yang diperluas hingga 3 km persegi itu dibantu 40 pegawai penjara selain pasukan gerakan am yang berkampung di dalam hutan. Selain kepungan di dalam hutan, polis turut membuat sekatan jalan di empat lokasi termasuk di Jalan Kuching Serian, Kampung Beratan Puncak Borneo, Jalan Batu Kitang dan Jalan Batu Kawa. Dihubungi RTM, tegas DSP Lim, penduduk di kawasan sekitar diminta tidak memberi bantuan atau menyembunyikan banduan terbabit. Setakat pukul 8 malam, kedua-dua banduan Muhammad Fikri Azharuddin Abdullah, 26 tahun dan seorang warga negara Indonesia, Rahmat Simbolan, 38 tahun masih belum berjaya dijejak.
Dalam insiden petang Khamis, 4 banduan dilaporkan lolos dari pusat transit penjara dengan melarikan diri dari tingkap tandas. 2 daripadanya berjaya ditangkap semula. Ibu bapa di pedalaman Kinabatangan Sabah Harus dipuji. Mereka memberi kerjasama penuh untuk merealisasikan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Meskipun berhadapan dengan pelbagai kekangan, mereka ada untuk anak-anak membantu dan menyokong para guru untuk mencapai maksud apa yang dinamakan kejayaan. Wartawan Iswadiman Samsudin bertemu dengan mereka. Mendiami kawasan pedalaman dengan kurang pendedahan dunia luar, susulan kesukaran sumber keuangan bagi menampung kos pengangkutan untuk ke Bandar Sandakan mahupun ke Pekan Tongod atau Kinabatangan. Selain tidak mampu menyediakan telefon pintar kepada anak-anak, ibu bapa pelajar Sekolah Kebangsaan Desa Permai Mukim Kuamut Kinabatangan tetap memberi kerjasama baik kepada guru-guru dalam setiap sesi PDPR. Jadi mana yang kita faham, kita boleh ajar. Tolong guru, cukuplah guru mengantar bahan-bahan. Jadi mana yang boleh kita macam kerjasama lah guru sama ibu bapa. Jauh di sudut hati ibu bapa pelajar ingin menyaksikan anak-anak pedalaman di Mukim Kuamut ini berjaya dalam pelbagai bidang seiring pendidikan abad ke-21 negara. Walaupun kehidupan di pedalaman umpama kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang. Biarlah, macam mana susah pun, selagi saya mampu, saya akan berusaha cari rezeki bagi diorang pelajaran yang baik dan maju terus belajar baik-baik supaya diorang ada masa depanlah, gitulah, supaya terkeluar daripada kesusahan begini. Pengorbanan yang ditunjukkan guru dalam menyediakan modul PDPR juga diterima baik serta mendapat sumbangsaran idea oleh pemimpin dalam kawasan Kuamut. Namun, bagi mereka, keseimbangan pembangunan khususnya jalan raya bagi menghubungkan Mukim Kuamut dengan Pekan Kinabatangan perlu diberi keutamaan agar usaha memperkasa sektor pendidikan luar bandar dapat dilaksanakan sebaiknya. Tongod ini jarak dia bukanlah begitu mudah untuk dijangkau. So, memang terdapat banyak halanganlah. Tetapi saya percaya dan yakin guru-guru kita ini adalah guru-guru yang mempunyai keprihatinan yang tinggi untuk membantu pelajar-pelajar kita. Mukim Kuamut mempunyai 5 buah kampung melibatkan Kampung Kuamut, Kampung Tulang-Tulang, Kampung Desa Permai, Kampung Tangkong dan Kampung Tangkuyan. Bekalan elektrik 24 jam, klinik kesihatan, jabatan pengairan dan saliran dan sekolah hanya ada di Kampung Kuamut. Belum tahun 63 sekolah ini ada sudah dibina di sini. Jadi amat merlah, karena apa, guru-guru ini kasihan kalau ada sekali-kali bawa bami sorat. Sudah tentu perjalanan mereka kalau ada jalan raya cepat sampai ke pejabat. PDPR antara pendekatan di luar kotak yang diperkenal kerajaan sebagai alternatif pembelajaran norma baharu ketika negara berhadapan pandemik COVID-19 sejak Mac tahun lalu. Baiklah saudara, inilah antara kaedah PDPR yang dilaksanakan di kawasan pedalaman Kinabatangan. Dilaksanakan secara manual, selain guru menghantar modul pembelajaran ke rumah-rumah pelajar, pelajar juga akan bertemu guru di dalam bot ini untuk mendapatkan sedikit penerangan terhadap modul yang disediakan. Laporan Iswadiman Syamsuddin, RTM. Bahang Sukan Olimpik 2020 kini mula dirasai dan ketika ini Malaysia telah mengesahkan 30 atlet negara akan membawa cabaran pada kempen di Tokyo bermula 23 Julai ini dan perkara tersebut diumumkan Majlis Olimpik Malaysia MOM pada hari ini. Dalam pada itu, Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan berharap kesemua atlet negara mampu melakukan yang terbaik di pentas Olimpik. Mereka ke sana dengan pelbagai impian. Impian untuk memecah rekod sendiri, impian untuk mencatat personal best, impian untuk meletakkan mereka kedudukan ranking yang jauh lebih baik untuk penyertaan-penyertaan yang akan datang.
dan tentu sekali lah yang paling tinggi adalah impian untuk membawa balik pingat. Pada kempen kali ini, Malaysia akan menyertai 10 jenis sukan iaitu badminton, terjun, pelayaran, memanah, olahraga, berbasikal, renang, golf, gimnastik dan menembak. Bilangan penyertaan paling ramai adalah menerusi sukan badminton melibatkan 8 atlet diikuti terjun 5 atlet, pelayaran 4. Sementara memanah, olahraga, berbasikal, golf, gimnastik dan renang masing-masing menghantar 2 atlet bertanding manakala menembak hanya seorang atlet sahaja. Kontinjen Malaysia dijangka berlepas ke Tokyo pada 8 Julai ini. Pada aksi Sukan Olimpik 2020, saingan berbasikal, terjun dan badminton dijangka menjadi tumpuan Malaysia dan berikut senarai penuh atlet negara ke Temasya Tokyo mengikut acara. Atlet menembak negara Nur Suryani Muhammad Taibi akui cabaran paling besar bakal dihadapi pada Sukan Olimpik 2020 adalah melawan diri sendiri. Menurut beliau, kesilapan melibatkan aspek teknikal serta taktikal perlu dielakkan dalam usaha meraih keputusan positif di Tokyo. Jelas Nur Suryani yang akan beraksi dalam acara 50 meter rifle 3 position, fokus utamanya kini adalah untuk mendapatkan konsistensi dalam setiap bidikan. Dia lebih kepada teknikal lah dengan tactical. Okay. Dia macam bila kita deliver a shot, kita make sure kita tak ada buat error, minor mistake yang which is will avoid kita daripada tembak 10. So kat situ lah maksudnya macam fight tu kena orang cakap sentiasa ada dalam diri supaya kita sentiasa deliver a good shot until the end. Ketika ini Suryani merupakan pemegang rekod kebangsaan dalam acara yang akan disertainya di Olimpik dengan 1,170 mata hasil keputusan pada kejohanan Piala Tun Hanif Omar 2019 di Kuching, Sarawak. Baiklah, saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Terus patuhi SOP untuk putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Dengan itu, Assalamualaikum dan selamat malam.